149 karya Allahyarham Tan Sri P. Ramlee antara 255 khazanah yang diisytiharkan sebagai warisan kebangsaan. Menteri Pelancongan, Seni dan Budaya Datuk Muhammadin Ketapi berkata, pewartaan itu penting kerana ia mampu memberi kesan positif kepada ekonomi negara menerusi produk pelancongan warisan. Langkah ini menjadikan karya Allahyarham Tan Sri P. Ramlee itu sebagai khazanah budaya negara. Selain daripada gubahan lagu, dua trofi yang diterima Allahyarham di Anugerah Festival Film Asia Pacific turut menjadi khazanah warisan negara. Malaysia berjaya mengekalkan rekod sebagai 10 negara destinasi pelancongan terbaik dunia 2018. Kata Datuk Muhammadin, 30 juta pelancong setahun turut disasarkan pada tahun 2020 dengan pulangan pendapatan mencecah RM100 bilion. Rekod ini merupakan petunjuk bahawa Malaysia berada di landasan yang betul bagi mencapai pertumbuhan industri pelancongan yang mapan. Malaysia juga berusaha keras dalam mengukuhkan lagi industri pelancongan negara. Bagi mencapai sasaran kedatangan pelancong seramai 30 juta pada tahun hadapan. Penganjuran Kongres Sedunia Perpustakaan dan Maklumat IFLA 2018 pada Ogos lalu juga boleh dijadikan satu pencapaian yang membanggakan, yang mana Kuala Lumpur telah dinobatkan sebagai Kota Buku Dunia 2020. Kejayaan itu jelas beliau adalah kerana fokus yang tinggi terhadap pendidikan inklusif, pembangunan masyarakat berasaskan pengetahuan dan kebolehcapaian membaca kepada segenap populasi.